Okay, assalamualaikum and welcome back to Cartel TV YouTube channel. Pagi ni aku take over kejap sebab kakak ada benda lain. Dia nak kena ada benda lain lah, dia nak kena urus. Aku handle yang ni, dia handle yang tu. So sorry doh, satu sorry sebab dah sebulan lebih kot, rasa dua bulan kot tak up content kan. Bukan saya saja kita nak tak up, sebab adalah sikit susunan kita orang. Hai, assalamualaikum. Apa khabar? Jangan marah aku dulu. Marah pun tak? Eh, aku kena. Okey, tak. Semua marah kau. Kenapa video tak ada? Kartel dah jadi bidin sekarang. Ha, dah jadi waknat, sidai. Sebulan satu video. Kau marah pun tak? Jangan marah aku. Tak, sebenarnya kita orang memang sangat busy. Sangat busy dan at the same time anak pun tak berapa sihat, kan? Lepas tu dengan kita pun handle kedai, detailing. So kalau korang yang follow aku di luar daripada media ni, yelah dekat platform lain ke apa, korang akan tahulah hari demi hari apa yang aku buat, aktiviti-aktiviti aku dengan customer-customer yang datang kat kedai, yang jumpa kita pun semua pun tahu apa kita buat hari demi hari. Okay, tapi tak nak panjangkan cerita lah, minta maaf awal-awal lah sebab dah lama gila tak upload. Okay, tapi walau apa pun, the best thing is, okay, kita sekarang tengah dikunjungi oleh kawan-kawan organizer daripada Thailand, daripada Honda Fest Thailand, untuk terus perbincangan nak menjayakan HFTH Malaysia. Okey, yang insya-Allah akan berlangsung di bulan, jangan cakap dulu eh. Relax lah, tapi tak apa, ada masa, jangan risau tuan-tuan. Okey. So sekarang ni aku dengan Botak, so sebenarnya dah 2 hari eh. Ni hari kedua lah tak? Kita bawa dia orang apa semua. Yang ni aku nak pergi ambil dia orang lah dekat hotel. Lepas tu malam ni, the best thing is kita ada satu meet up. Aku pun tak tahulah berapa ramai yang akan datang. Mudah-mudahan adalah yang support, yang bertempat di KSL Esplanade. Nanti video ni akan aku bawa korang sampai ke malam. Tengok apa cerita, okey tak? Ke nak asingkan dua? Sekali je lah. Tengok kepada berapa ni lah, panjang lah video ni. Okay, sebab aku tahu korang dah lama tak tengok kita orang, nak tengok panjang-panjang kan. InsyaAllah. Right, stay tune. Okay, so ni kita dah nak sampai. Aku dah tunjuk Botak dia punya map. Should be another few minutes. First aku akan bawa kau pergi rumah Alai. Okay, Alai ni aku rasa korang dah kenal, ataupun kalau belum kenal, he's one of a good friend, a good brother to me. Dia kita boleh panggil a true passion collector when it comes to Honda lah. Dia collector ni ramai, dia ada macam-macam jenis, tapi Alai ni dia bukan sekadar suka kereta, dia bukan sekadar ada duit untuk beli kereta, tapi dia really put his heart, his passion into it. So aku nak korang kena tengok dan amati betul-betul lah. It's crazy bro. Oh, sebelum aku nak cakap ni, orang semua dah ada dah. Dah ambil dah tadi. Kita ada check, kita ada pups, kita ada tune dengan Jen ada sekali. So dah nak sampai dah. Let's go. Aku rasa ni tak atas ni rumah dia. Okay, so this is it guys. Aku dah sampai dekat rumah Alai. So aku rasa korang kena tengok lah, because this is something you don't see every day. Dan kalau kau bukan a good friend of his, aku tak rasa boleh datang rumah and everything lah. So tapi tak apa, aku kongsi dengan korang semua dan aku dah minta izin. Semuanya okay insyaAllah. So kita start satu persatu. Alright, ini dia tuan-tuan. Ini ialah Honda N1, the one and only spoon modified. Ni dah complete spoon dah ni. Okay, rim spoon ni memang KK punya spec. Kita tengok rim depan lah, jom. Rim depan dengan caliper ni sama dengan S660 punya spec. PCD 100, 5.5JJ, offset 45 tuan-tuan. Okay, kalau kau tak pernah tengok macam mana rupa Honda N1 spoon, macam gini rupa dia. Basically memang sama. Right, lip smuggen ni kau jangan trigger, sebab memang kalau konsep dia pun pakai lip smuggen yang sama. Steering part ni yang paling best. Lock lah, oh tak kunci. Steering part dengan juga pedal shift. SRD kit button pun memang pakai yang FC FK punya. Okey. Seat kiri kanan spoon semi bucket tuan-tuan.
it's crazy kan. Ha, macam mana kau nak nampak rupa Honda Spoon N1. So ni rezeki korang semua lah dapat tengok everything. Okay, next got another DC2 Type R. Favorite. This one ha? Favorite Alay, nampak? KK spec also 156JJ45. Spec ni boleh pakai dekat N-Box. Kalau N-Box pakai handsome, super duper crazy. Okay, DC2 fully spoon Integra. Tak ada apa yang paling complete lagi melainkan inilah. Alay, this one kunci lah? Is it locked? The best thing yang aku nak tunjuk dekat kau is this super duper crazy interior seats DC2 Phoenix Yellow. Okay, last time dekat Thailand aku dah tunjuk korang betul. Dengan condition yang macam ni, kau rasa berapa harga market dia? It's crazy bro. Gila. Okay, RM50,000 confirm. Kiri kanan RM50,000. Alay ada satu, simpan satu set. Memang kena dengan kereta di situ. Tahun yang sama, colour yang sama. Enjin, jom. Jom kita tengok enjin. Bismillahirrahmanirrahim. Complete. Tak ada apa lagi yang kita nak mencari lah. Nak cari kekurangan pun tak jumpa lah tuan-tuan. Senang cerita. Daripada valve cover, aku suka. Okay, Alay ni dia ada satu yang sangat skeptical lah. Bukan skeptical, dia sangat particular in term of dia punya titanium parts. He has a huge love into titanium punya things. Alright, so kau boleh tengok dia punya header. Even okay, this one kita boleh kata originally titanium, tapi kau boleh tengok somewhat yang macam kita custom. Bukan macam normal sangat lah. And then all the chasing J's punya part, Group M punya air intake. This is super duper crazy guys. Okay, super duper crazy. Ni baru kereta yang kedua aku tunjuk dekat kau. Okay, kedua tuan-tuan. Kita tengok lagi yang lain, let's go. Next ialah kita tengok dia punya EG6. Okay, EG6 yang ni B series, bukan K series. Tapi yang paling gila dia interior wise. Pada aku kau kenalah tengok. Come, aku rasa botak pergi sini dulu. It's okay. Oh, before that, side mirror. Ini pun bukan hari-hari kau nak jumpa. Okay, ini bukan Ganador. Ini ialah Mod Perfume punya side mirror for EG6. Okay, sangat cantik, sangat handsome. Aku suka kekemasan dari segi interior dia. Okay, first kau nak jumpa orang pakai seat bright adip ni pun sangat susah. Ini dah kira macam USDM punya style lah tuan-tuan. Okay, carbon shell kiri dengan kanan. And then nampak ni cluster Defi. Dia dah tak pakai dah meter cluster biasa, dia terus pakai Defi DSDF. Dia dah buat tapak cun-cun handsome-handsome macam tu. Fully function eh, bukan orang kata nak wayang-wayang je. Kau tengok dekat shifter betapa kemasnya dia potong plate carbon kat situ cun-cun, tak nak bagi nampak lopong punya pasal. This is crazy ya tak eh. Gila lah. Rumba untuk EG6 belakang complete ready. Hai, F2R. Alay ada dua F2R. Ini yang dia beli kali kedua. Ini dia beli daripada kawan aku Amir. Amir daripada Terengganu, fully Mugen. Fully, you name it. Tak ada apa lagi yang tak complete dah untuk spek yang ini. But this is the normal K20A lah, engine dia lah. Ada satu lagi F2R yang aku nak tunjuk dekat kau dekat sana. Ada dua lagi kereta dekat sana tuan-tuan. Let's go. N-Box. Ini kereta adik je. Kan? Adik je punya? Ya. Kereta adik pakai daily pun dah pakai endless dah complete. Gila lah ini orang. Ayo. Okay. Another two car yang park at the other side of the house is, oh, before nak tunjuk kereta, aku suka tunjuk atmosphere lah. You see? Rumah macam ni, Masya Allah. Happy-nya kalau dapat pagi-pagi. Aku boleh yoga mat pagi-pagi kat sini. Kan? Nampak view KL. Allah. EK9 sebiji. And lagi satu FD2R. FD2R yang ini, mana dia dapat stiker ni. Hai, one of a kind tau. Bukan hari-hari tau dapat jumpa. Ini ialah 2.2. Okay, yang itu ialah 2.0. Yang ni dah upstroker 2.2. This FD2R. Ini K-series juga. Sama. Side mirror yang dia pakai sama. Mod Perfume. Tak ada beza. Ini yang kereta hari tu dia bawa. Dia pakai pergi dekat NJ. Masih kita ada meet up lah the other day.
GT Wing, tak, aku percaya benda ni daripada Voltec kot. Kalau aku salah aku minta maaf, tapi aku nampak shape dia macam Voltec. So dia ada sedikit uplift, tinggi sikit. Ha. Wih, kau rasa macam mana tak? Kita teruskan yoga dulu. Okay, so kat sini kita dah dapat tengok ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 6 Honda lah dekat sini yang kita dapat tengok. Kejap lagi aku bawa kau pergi bengkel dia. Dia ada satu bengkel, Motion, Sunway. Kita tengok lagi dua kereta dia. Dia ada another S2K, FK8 Mugen warna merah ada, tapi dia park dekat NJ, kedai kawan-kawan juga dekat Recon tu, sebab itu dia ada meet up. And hopefully dekat Motion ada satu lagi, ada satu lagi FK8. Yang itu aku nak sangat tunjuk korang. Let's go. Second place, Motion. Okay, macam biasa jumpa Win. Sebab lepas jumpa Alain mesti jumpa Motion, jumpa Win. Ini yang aku nak tunjuk dekat kau. Ha. Ini ialah kereta Steven. Dia punya Instagram dia Raptory. Raptory apa ya? Raptory Garage ke apa tak? Tak sure nama, tak ingat. Dia the only person yang main cross culture lah between Spoon dengan Mugen. Okay, sebab tadi aku tanya dengan Alai juga, Alai kata sebab dia membesar dengan zaman-zaman tu lah, you know, Spoon, Mugen. Dia pun dah 50 years old for now, tak silap akulah. So apa maksud aku Spoon dengan Mugen? GT Wing, Spoon. Bumper belakang, Spoon. Lampu, Mugen. Ini bahagian belakang, bahagian tepi sini, Mugen MF10 rims. Dia tak pakai SW388. Side mirror, Spoon. Alright, begini rupa dia. Kalau ikut the real concept from US pun, memang macam ni. Kalau ikutkan bumper Spoon, dia tak ada logo dah, dia pakai grill je. Tapi dia spraykan H punya emblem kat sini. Tak cukup gila. Yang paling gila ni dia. Bismillahirrahmanirrahim. Ini merupakan seat Mugen full bucket yang terbaru, tuan-tuan, 2024. Ha, rezeki korang ni dapat tengok daripada awal. Okay, macam ni rupa dia, tuan-tuan. Aku suka full bucket yang baru sebab dia ada commander eye ni. Kalau semi bucket, dia tak ada commander eye ni. Okay, ni cutting daripada body club, dia bukan Recaro dah. Okay, jom tengok daripada belakang. Rupa daripada belakang. Sini pun dah ada stiker Mugen punya holographic, authorized, original. Ini dia punya tagging. Tagging pun semua siap, complete lagi. The best part pasal seat ni, dia datang dua size. Okay, dia ada besar dengan kecil. Kira small dengan large lah, lebih kurang. Medium dengan large. Beza dia, jarak antara dua ni ada beberapa mm besar, dan juga lebar antara bahu ni, sini dengan sini pun sama, ada beberapa mm lebar. Okay, ini dia rezeki korang yang dapat tengok seat latest. This is crazy bro. Jom sambung dalam, kita tengok apa yang ada. Satu lagi kereta Alai yang tadi daripada kat rumah ni. Ni satu lagi, tapi kat sini dia sadai je. Dia dah tak pakai dah. So ni je lah GK5 Mugen yang pada aku, korang semua dah tahu kot, aku dah banyak kali cerita. Paling mahal ni lah, RM20,000 tuan-tuan, bonet depan Mugen ni sahaja. Masya Allah. Caliper endless kuning. Alamak, Hindu pula S660 kita tak Ni super micro, rasa macam super micro. Bukan, 4 port biasa. Last satu lagi lah yang pada aku macam mind blowing, yang aku nak tunjuk bengkel lain. Bukan bengkel ni, kereta merata-rata. Satu lagi, last, jom. Stop yang terakhir lah, stop yang terakhir sebelum kita nak terus ke meet up malam ni, sebab cuaca pun dah hujan. Aku biar ada hujan awal lah, lepas tu barulah kita buat lah meet up tu kan. This is the finest S2K in Malaysia yang aku berani claim. Bukan nak kata yang lain tak cantik, tidak. Tapi pada aku, bits by bits yang paling kemas lah, yang aku kenal, yang cantik. Bumper depan, 20 anniversary. Engine bay, 4-throat. This is crazy, tuan-tuan. This is crazy. Masya Allah. Ini patutnya carbon fiber punya plate, tapi dia cover sebab dia nak buat kerja. Betapa kemasnya. Kemas punya workmanship. And the best thing is dia punya side mirror. The steering is very good. Yeah. Ini ialah evasive US.
punya side mirror memang sangat cantik. Dia dikeluarkan untuk FL5 tapi FT8 dia tak keluarkan. Itu aku stress tu. Boleh tapi kau kena custom. Tapi sangat-sangat cantik. But the craziest part is steering. Kau rasa steering apa tak? Agak-agak engkau lah. Bismillahirrahmanirrahim. Enjoy the show, bro. Masya Allah. Seat Recaro RCS kiri kanan memang terletak handsome je dalam body S2K. OMP punya steering. This is it. Gila kan? Gila tak gila? Rear view. Ini dia. Masya Allah. I cannot say more lah. Aku pun dah tak tahu nak cakap apa. But this is one of the best build for S2K. Ahon lah. Hai. You tadi keluar kejap lah. Sorry lah. Boleh lah tengok kereta terus lah. This is it. Dan juga ni PHR ni dia boleh run dyno. This is dyno jet lah. Dekat sini juga. Sebenarnya korang kalau nak dyno kereta, boleh datang kat PHR Powerhouse Racing. Okay, yang bertempat di ni USJ is it? Subang. Cantik tau. Susah kita nak jumpa tempat dyno yang cantik. Boleh ambil gambar kereta korang yang handsome. Right. Short review lah. Quick review untuk korang. Sebab rindu tengok muka botak kan sebenarnya kan. So kita dah settle tengok S2K. We good to go. Klang. 3 hours later. Botak malam ni berjaya. Aku minta maaf sebab kita orang start record sekarang pukul 11.30, which is lagi setengah jam nak habis. Tapi sebab tak boleh nak handle, aku ingatkan 50 biji je yang datang. Sekali kau, aku rasa lebih 500 biji pun aku rasa ada ni. So aku bawa korang jalan-jalan satu persatu lah, kita tengok. Kalau tak dapat record minta maaf, tapi aku rasa kita boleh kot record satu-satu. Betul tak? Try je, cover je lah mana-mana pun. Kita cover je mana-mana pun eh. Kalau boleh dapat lah, kalau tak dapat sudah lah. Okay, so first and foremost kita ada driver's lounge. So shout out kepada Taki, last minute call, dia sanggup datang untuk buka kedai and everything. It's good, another mocha pot here. Thank you so much for coming. Thank you for coming. Sorry kurang lebih halal. Ilah semua warga-warga yang hadir. Aku rasa jadi kalau kita naik daripada atas pun handsome lah tak eh? Okay steady boleh. Abang Alip datang daripada Pahang. 3 biji kereta. Jazz GD Case Swap Spoon. Right? Sebiji. Handbox. Lagi sebiji. Dengan ES dia. Tanya ada warna biru. Ni kereta Sahur Store yang baru siap. Jazz GD JS Racing White Body. This is Jamel Sahur kalau tak kenal. Yak Lazara. Okay, nampak bawa anak, vibe macam ni yang kita nak. Right, walaupun anak tak tidur malam, vibe ni kita nak. Yes, my brother, merah atau bawah brother? Brother, okay. Ini kita pakai semua merah supaya orang nampak. Yes, dia pakai semua merah supaya orang nampak. Aku dah tak tengok kereta, aku tengok kau. Bos Sidik, bos pulut macam biasa, siapa nak makan pulut datang sini. Alright, steady. Ini Tujuh Rizki, orang kampung saya. Okay, dia daripada Brunei. Ni JB, Boy Zarid, Abang Apit daripada Pattaya. Alright, steady, baru sampai. Man Ike, adik Jom Motor San. Ngam, steady man, steady. Bang, ngam. Okay, Honda baru, model baru. Ini kita Abang Apit. So King Honda ni. King Honda. Bang. Allah bang. Kakal. Steady bang. King Karak. Kau King Kajang. Okay tuan-tuan. So ni dia livery JS Racing yang patutnya dekat FL5 tapi dia masuk dekat JS. Ni kita Abang Apit daripada Singapura tuan-tuan. Singapura. Kita Along. Along kawan-kawan daripada Putrajaya. Honda City yang complete pun susah kan nak jumpa City model ni yang main, tapi ada. CRX, CRZ. Nak tunjuk macam mana ni tak? Tak tahu. Macam mana tak kau rasa tak? Aku tak tahu. Betul. Allah hai. It's good to see something like this lah. Orang Dayat datang. Ha? Dayat. Sambung dengan tu. Bang steady. Thank you bang datang. Kita hari datang kedai sampai datang sini. Ha? FK8. Sorry, FK7. Ingat FK8. Ya Allah, kau bayangkan macam mana aku nak jalan satu-satu. Gila. Okay bang Jerai, Captain Jerai Fawaz daripada Terengganu. Thank you guys. Tokey Petropam. Bang, steady. Tokey Ayam. Tokey Ayam. Boleh Kira jadi lah Kira jadi.
Okey, mak tahu keluar malam? Ha? Mak tahu? Mak tahu. Azam Azman. Yo. Fit Mania. OG. Ya, Arif. Malah lah nak cerita, orang dah tahu kau bodoh. Orang pusing. Dah tahu. Pusing lah belakang. Okay. Oh, mana? Pusing. Belakang sana. Oh, okey, okey. Kereta. Livery baru, livery baru. Ni livery baru, tuan-tuan. Sangat cantik. Dia seorang jerih mega. Disclaimer eh. Disclaimer. Buat ni untuk kakal. Buat ni untuk kakal. Kau kopek lah gila AOP. Letak kakal. Okay. Jalan dulu eh. Mana okay eh. Yeah. FL5. Aroki. Tak ada orang lain. Plate 65. Aroki. Masya Allah. Uncle. Eh. Steady Uncle. Thank you for coming. Steady. Agak-agak kereta siapa ni Uncle? Agak-agak. Okay, saya tahu kereta siapa ni. Ah, agak-agak siapa lah. Turun tingkap lah gila. Turun lah. Orang nak tahu gila. Orang Melayu kaya baru. Gila lah Aruk. FL Faisal. Tenok. Tenok film. My man. Man of the match. Rumah paling dekat, datang paling lambat. Ah, this is it. This is it. Okay, sambung jalan dulu. Ah, Masya Allah. Aku tahu korang enjoy semacam mana aku pun enjoy benda ni. Betul tak eh? Betul. Kau sangka tak ramai macam ni? Tak sangka. Tak sangka kan? Ada tahun lepas. Kalah tahun lepas. Seriously. Tapi tahun lepas kita ada problem sikit dari segi tempat. This year syukur Alhamdulillah. Ini meet up tau. Kita dah macam event lah tak eh? Dah macam event tau. Dah macam event tau. Serius tau. Padahal ni meet up saja. Nampak? Chill, relax. Ah, nampak. Aku nak macam ni. Borak tak ada masa depan pasal kereta je. Betul. Tu yang kita nak. That's good. Okay. Oh ini brother, steady. Paling banyak tolong. Okay ah. Thank you. Steady ah. Thank you ah. Thank you. Besok naik pangkat ah. Another FL5 here. And the boys. Mat, korang kena kenal Mat. Mat lah yang tolong aku designkan Spoon Mania Malaysia. Kalau korang beli baju ni, inilah muka designer dia. Okay? Jangan carah designer aku. Alright, steady man eh. Thank you for coming. Sambung kerja sekejap. Masya Allah. Ni Road Type R. Aku rasa ni semua Road Type R. FL5, ADD Works, FK8. Ini FK8 yang itu hari datang sekali dekat Honda Fest, Thailand. EP3 pun ada. Okay bang? Boleh bang, nak masuk kita bagi masuk. Jangan malu-malu. Apa nak masuk? Saya bagi. Live YouTube. Okay, ni Apip. Dia pakai X-ray. Tuan-tuan. X-ray eh. Kalau siapa patah-patah boleh roger je dia. Kita backdoor. Backdoor result. Ngam. Steady siap ada basikal tuan-tuan. Ini yang kita nak tuan-tuan. Steady. Oh baiklah bang. Allah Allah steady. Ha ni masuk TV ni baik-baik tu belakang. Mak tahu tak keluar? Satu lagi. Spoon Mania. Spoon Mania for life. Spoon Mania. Cantik baju. Ke bang tadi bang kereta dia. Steady bang. Ah tak dapat. Padam muka kau. Ha aku dah cakap jangan lambat. Mahal gila ni. Besar sial. AR70 dul. B series. Masya-Allah. Radiator Red Sun. Basah kepala ni. Aduh hai. Steady steady. DC5 biru tuan-tuan. Masya Allah. Sebelah another K-Swap. K-Swap EK9 pun sama. Wire tuck. Everything memang sangat-sangat kemas. Roll cage biru. Aku paling suka EK9 silver pakai roll cage kasko biru. Sangat handsome. Apa? Kartel TV bang. Macam mana kau datang kau boleh tak subscribe? Macam mana? Kau cari Kartel TV sekarang. Saya dah subscribe. Kau dah subscribe? Asal kau tak bagi tahu dia? Ah. Lu cerita sikit lagi. Lu cerita? Salah tempat. Lu salah tempat. Lu kira sekarang. Dapat? Nampak? Handsome. Nampak? Jangan salah rumah lagi lepas ni? Okay, alright, okay. Steady. Steady, okay, steady. Kelang power. Memory card standby eh? Standby. Ini confirm kong punya memory card ni. Hi. Hello. Hi lah sikit. Bagi muka lah sikit. Come on lah. Hi sikit lah. Ah, itu macam lah. Bang, okay eh? Steady bang, thank you for coming. Eh, ngam. Okay, semua batik ni abang. Nampak? Ngam. Betul-betul. Seluar. Ni bang. Abang seorang je. Malam ni tak ada orang lain bang. Abang seorang. Mana? Ah ni ngam. Ini steady bang. JDM. Rumah FL5 2 biji. Ha? Habis. Habis bang. Minta maaf sangat-sangat. Saya kalau boleh bagi semua, saya bagi semua bang eh. Ngam. Boleh? Eh, dia record kita record dia.
Baik, cantik. Steady bang eh? Steady. Alamak. Dia okey eh? Esok tak sekolah, cuti ngam eh? Boleh ikut daddy ya, jalan-jalan. Allah. Hai. Ha ni. Yo, kakal. Oh club. Ni lah dia O-Club. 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 O-Club yang sebenar. O-Club Thailand. Okey eh? Ngam eh? Macam. Mak tahu tak kalau malam? Mak tahu tak tahu? Bini dah kahwin? Dah kahwin? Okey. Gerak, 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 gerak. Eddie. Okay. Thank you for coming, my man. Okay. Thank you for coming. Okey, semua okey. Prem, bye-bye sikit. Okey, okay, tengok cermin. Masya Allah. Alamak. Sam, you minat lah? Hey, you minat? Minat lah bro. You minat tak ada minat? You cakap you minat tak minat? Minat, minat, minat. I call owner lah, suruh jual lah. Boleh lah, boleh lah. Cash lah. Ayuh, case swap, four trot. Buddies, motorsport, kajang. Steady, steady, steady. I sambung jalan-jalan dulu lah. Okay, okay. Masya Allah, sampai mana ni tak? Tak tahu. Sampai belakang pun tak? Ada IK9 lagi tak, sana tak? Allah. Steady lah. Alhamdulillah, syukur. Aku rasa kalau kita nak naik daripada atas pun macam tak ada cerita kat ni tak? Ya. Yeah. Kau rasa macam mana? Tu dah ada orang naik atas dah. Mana? Ha tu, dah ada orang kat atas lah tu. Ah, nampak? Dia siap lambai-lambai lah tu. Ah, steady. Okay bang eh, ngam eh? Ya, boleh eh? Okay. Girlfriend mana? Girlfriend bini? Bini, bini kan? Tak ngam lah. Terima kasih bang datang. Okay bang, okay? Air semua okay? Mahal sikit tapi okay. Haa, ah, ngam. Okay? Balik tidur. Make sure. Ni mak tahu tak keluar? Bini? Dah kahwin okey. Dah kahwin okey. Banyak tadi bawa umur tadi. Yelah eh. Okay datang kan gurau-gurau dengan orang. Takkan tak boleh gurau. Dia datang tempat kita, kita kena gurau lah dengan dia. Gurau duduk surau. Tak boleh gurau duduk surau. Ni ada abang-abang GE. Okay eh, steady. GE handsome, power. Baju baik. Spoon mania. Sedikit sebanyak tak? Aku, kita pun dah habis jalan. Aku pun dah 80 kali lap peluh. Just nak ucapkan ribuan terima kasih pada semua yang datang. Aku mohon maaf kalau ada sebarang kekurangan ke daripada side kita orang, Kartel. InsyaAllah, bulan 8 Honda Fest Malaysia for the first time. Okay? Involving Malaysia and Thailand, kita collaborate. Bulan 8, kereta-kereta Thailand aku panggil. InsyaAllah, satu trailer, dua trailer. Mudah-mudahan korang doakan. Okay tak? Okay. Semua okay? All good? Okay, all good. Alright, ciao. Kita jumpa lagi next video bulan depan. Bulan depan.